Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, nama saya Muhammad Taqiuddin bin Muhammad Tabarani daripada Akademi MPAC. Dan alhamdulillah pada hari ini dalam Sales Warrior X bersama dengan Tuan Azam Sabtu, dia satu program atau satu seminar yang sangat sangat best lah. Sebab apa? Sebab hari ini ada banyak benda yang dipelajari, tapi cuma satu benda yang saya ingat, iaitu perkataan mesti. Mesti tu akan menyebabkan kita akan merubah jadi lebih baik. Sebab-sebab mesti tu kita kena buat. Kalau saya boleh buat, semua orang boleh buat dan semua orang boleh cakap. Tapi bila mesti tu ialah satu tindakan yang menyebabkan tindakan ni akan merubah kita daripada biasa-biasa kepada luar biasa. Dan dalam Sales Warrior X ni, Tuan Azam Satu, dia dari sudut penyampaian dia sangat bersahaja, dan daripada sangat bersahaja menyebabkan kami selesa untuk mendengar apa yang dia nak sampaikan. Dan dari situlah dia install macam-macam, dan waktu itulah sebenarnya kita sedang menerima input tanpa kita rasa macam betul ke. Sebab apa? Sebab dia bagi dalam keadaan tenang, santai, dan semua orang wajib pergi Sales Warrior X kepada siapa yang buat marketing dan buat sales. Dan inilah antara tempat yang paling menarik untuk kita pelajari ilmu teknik marketing dan sales. Jadi jangan tunggu lama, join cepat-cepat, dan kalau tak ada lagi, korang yang akan rugi. Jadi saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.